akan memainkan rentak inang asas. Terimalah. Seterusnya kita akan bermain asas. Untuk inang asas, saya akan meningkah yang asas punya. Terimalah. Setempat, rendahkan lutut tangan di hadapan. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ragam satu dalam gerak asas inang untuk perempuan ialah pusing 4 penjuru ke kanan dan balas ke kiri. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ragam dua dalam gerak asas inang untuk perempuan ialah langkah silang ke kanan, setempat, ke kiri dan setempat. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ragam tiga dalam gerak asas inang ialah sudi. Sudi arah ke kiri dengan mula dengan kaki kanan dan sudi arah ke kanan. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ragam 4 dalam gerak asas inang ialah
L dan C ke kanan dan ke kiri. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4.